Bank Negara Malaysia BNM mengumumkan bank pusat dan semua bank termasuk cawangan-cawangannya di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur akan dibuka serta beroperasi seperti biasa esok. Kenyataan bank pusat itu memaklumkan urus niaga pasaran keuangan dalam pasaran pertukaran asing, pasaran wang dan pasaran bun melalui kaunter juga akan terus beroperasi. Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Shahidan Kassim mengisytiharkan Jumaat sebagai cuti umum di wilayah Persekutuan bagi meraihkan kemenangan KLCTFC pada Piala Malaysia buat kali pertama sejak 32 tahun.